kepada kita punya latihan kita. Okay. Anak-anak dah buat ke latihan kita ni? Okay, so kita tengok latihan kita yang pertama. Okay, what is meant by refractive index? Okay, refractive index is the constant ataupun determined by the strength of the bending of light when light travels from the vacuum to a medium. Okay, calculate the refracted angle. Okay, diberi. Untuk gambar rajah ni awak adjust sikit lah. Dia rapat kepada dia punya line ni. Okay, adjust sikit. Dia macam lari-lari sikit masa kita save tu. Alright. So, kita ada I, angle of incident 40 degree. Alright. So, N equal to sin I over sin R. So, awak akan dapat value dia. Okay, sin 40 degree bagi 1.50 untuk kita dapat R ni. Okay. Sorry. Sin R sama dengan, okay. So R awak akan dapat inverted sin kepada sin 40 degree bagi 1.550. Okay. So awak akan dapat jawapan dia. R tu adalah 20. R sama dengan 25.44 degree. Okey, dia tanya give one characteristic of refracted ray. Okey, karakteristik dia untuk refracted ray so bends toward normal line. Satu je dia move towards the normal line. Okey, so ini soalan ayam. Nanti jawapan tu mesti ada 2 decimal point tu. 25.37. Jangan lupa calculation mesti 2 decimal point. Okay, thank you kawan. Alright, so kita move kepada soalan yang kedua. Untuk perkiraan light phenomena apa? Refraction of light. Refraction saja pun kalau dalam masa saya, itu betul juga refraction saja ni sebab dia dah kata light phenomena kat atas ni. Okay. Nanti tanya cikgu kalau refraction saja boleh. Kalau saya accept lah. Alright. Okay, so perkiraan dia macam mana? Okay, kira-kira dia rumus N equal to real depth to apparent depth. Okay, so kita mencari nilai N. N sama dengan 5.45. Okay, 5.45 centimeter bahagi 3.25 centimeter. So, centimeter boleh cancel out. Maka awak akan dapat nilai N sama dengan 1.68. Tak ada unit eh. Jangan tiba-tiba awak tulis unit pula. Kalau awak tulis unit jadi salah. Okay, so satu markah untuk pengiraan, satu markah untuk jawapan tanpa unit. Okay, so yang ni pula dia nak tunjukkan arah untuk fish tersebut. Apa ni? Untuk kita buat. Okay, tips dia mudah saja. Kita pergi ke image dulu. Image of fish dulu. Sebab apa? Sebab macam saya kata tadi, light move in the straight line kan. So kita buat, bila kita buat, kita pergi kepada image dahulu. Barulah kita boleh buat nampak dia punya. Sorry ya. Right. So kat sini akan ada dua normal line. Akan ada dua normal line. Satu normal line untuk yang ni. Satu normal line untuk yang ni. Okay, so bila kita dah buat normal line, kita tarik daripada satu normal line ni ke ekor ikan satu lagi. Dan kita tarik daripada satu normal line ni ke kepala ikan satu lagi. So, dan jangan lupa kita punya anak panah. Anak panah ke mana? Dari mata ke ikan ke ikan ke mata? Daripada ikan ke mata. Jangan buat daripada mata ke ikan pula. Okay, so dan satu lagi untuk image of the ni, kita buat garis putus. Garis putus-putus. Untuk image ni, kita buat garis putus-putus.
Untuk yang real tu tak payahlah. Untuk yang image dia kita buat garis, garis putus-putus. So itulah kita punya complete path dia. So untuk dua markah bermaksud dia kira macam ni. Untuk dua markah, satu satu untuk yang real, satu untuk yang apparent. Tapi awak kena tulis dia punya, kena lukis dia punya normal line. Kalau tak ada normal line ni, saya kuat siri dia, awak akan kehilangan satu markah. So, kalau tak ada normal line, maksudnya dia tak cukup. Tak cukup sifat. Satu lagi, kena ada error. Kalau tak ada error ni pun tak cukup sifat. Kalau semua tak ada error ni, semua tak ada error, awak akan dapat kosong markah. Sebab apa? Error ni menunjukkan dia punya ray. Sebab dia kata, complete pass of ray. Ray dia mesti ada error. Tak ada error, tak complete lah dia punya ray tersebut. Tu maksud dia. Okay. Alright, soalan yang seterusnya shows the wing mirror of the car which help the driver to see object behind the car. So kita nak tengok objek yang wider view kan. So kita guna convex mirror. Kenapa? Reason dia untuk kita melihat view yang lebih besar. Okay, so complete the two position of image form. So kita nak lukis. So awak ingat lagi, kalau convex mirror, kat mana center of curvature dia? Kat sini. So, yang ini dia bagi untuk apa sahaja je. Yang dia bagi sahaja je kepada awak supaya nanti akan ada juga pelajar dia akan tarik daripada sini. Kan? So, kita tarik daripada mana? Kita tarik daripada center of curvature. Kat mana center of curvature dia? Kita use yang inilah center of curvature dia. Sebab dia center of curvature in the curve. In the curve. Okay, so kita tarik daripada center of curvature. Okay, jangan lupa di sebelah virtual, garisan putus-putus. Dan jangan lupa kita punya anak panah. Garis okay, simetri. Kemudian. Simetri. Simetri exist. Sorry. Lupa juga. Okay, simetri exist. Right. Okay, sebab nanti kita nak buat parallel pandi kan? Kita nak buat parallel. So the principle exists. Kemudian memotong di F. Okay. Tarik panjang ke belakang sikit. Dan jangan lupa anak panah. Dan jangan lupa garis putus. Garis putus-putus. Deng. Okay, kat mana kita punya image kita? Dapatlah kat sini image kita. Okay, so image kita ni, tengok image kita ni, image kita adalah diminish ataupun smaller pun awak boleh buat smaller. Sebab dia dua markah, maka bagi dua. Bagi tiga tak apa, tapi jangan contradict. Itu maksud dia. Diminish virtual and upright. Okay, and upright. Dia macam tu. Okay, give another application. Kat mana lagi kita guna lens yang sama ni? Mirror yang sama ni. Convex mirror yang sama ni kita guna dalam contoh tadi, yang dalam saya tunjuk tadi adalah dental mirror. Okay, dan ada lagi lah beberapa lagi, cosmetic mirror, reflector. Okay, dia satu markah. Okay, yang ni contohnya yang nombor dua ni. Let's say lah awak buat macam ni kan. Awak buat diminish contoh. Awak buat diminish, awak buat real. Lepas tu awak buat upright. Okay. Contoh gini jawapan awak. Untuk yang ini, dia dah contradict, dia dah salah. Tapi awak bagi tiga. Bermaksud awak nak suruh, awak seolah-olah awak nak suruh pemeriksa tu pilih yang mana yang betul. Kan, pilih yang mana yang betul. Kalau yang ni, berapa markah dia dapat kawan? Dia dapat satu. Dia dapat satu markah, betul. Awak akan dapat satu markah. Kenapa? Walaupun upright ni betul, tetapi awak tak boleh nak buat pemeriksa tu pilih untuk awak yang mana yang betul. Tak boleh. So, awak akan dapat satu saja. Walaupun upright ni betul, tapi oleh kerana ada satu ni, awak contradict, maksudnya awak salah, awak contradict. Tapi kalau awak jawab diminish and upright saja, awak tak jawab real ni, awak tak jawab, awak jawab dua je, tetap dapat dua markah. Maksudnya kat sini, awak jangan bagi pilihan kepada
Tak apalah, aku tulis je lah semua. Nanti pandai-pandai lah pemeriksa pilih. So dia akan jadi salah. Okay, baik. Yang seterusnya, okay, dental mirror, okay, done. Alright, so ini adalah untuk... Okay, dental mirror, that one is apa? Convex mirror kan? Untuk convex mirror kan? Bukan dental mirror. Dia blind spot mirror. Blind spot mirror? Kalau dental mirror kan concave. Blind spot mirror, okay. Sebab skema dia ni, okay tak apa. Blind spot, okay, blind spot mirror. Okay, seterusnya soalan nombor 4. Ini adalah kamera untuk smartphone. Awak semua guna kamera atau smartphone kan? Okay, so ni adalah salah satu contoh soalan untuk smartphone. Okay, so minimum distance dia, dia bagi 25, kata state one characteristic of image formed by the lens is inverted. Okay, state another two. Okay, two other characteristic of image formed. So awak tak boleh dalam sebut inverted ni. Alright, so image yang kedua, untuk kat sini jawapan dia adalah diminish. And real. Okay, kalau awak tengok, dia ke real sebab satu objek di hadapan lens dan dia punya image tu di belakang lens. So dia akan menghasilkan image yang real. Okay, the image appear is vertically even though the image is actual inverted. State how the image was made upright. So macam mana dia jadi upright balik, disebabkan oleh sensor ni dia akan turn back the image upright. Maksudnya sensor ni dia akan turn the image yang ini, image yang terbalik ni kepada upright balik. Dia ada sensor ni. Alright. So. Okay, state the normal adjustment of the lens. Normal adjustment of the lens adalah U lebih besar daripada 2F. So jarak, okay, jarak dia ni kena lebih besar daripada macam ni, ni F dia kan, maksudnya 1F. So jarak dia tu, dia kata kena lebih besar daripada 2F. What is minimum thickness of the smartphone? So ini adalah body of camera. Jarak focal minimum distance F dia 25mm kan. So ni body dia. Paling kecil dia boleh pergi, dia punya kamera body ni adalah tak boleh lebih daripada 25mm. Sebab tu dia punya minimum thickness dia adalah 25mm. Okay, now kita pergi pula kepada perkiraan. Dia kata given the value of height sensor H is 5mm, U is 80cm, calculate the height of view H. Perlukah kita tukar 80cm kepada 800mm? Untuk perkiraan ni tak perlu sebab, okay, kenapa tak perlu? Okay, kita tengok satu persatu. U 80cm, V 25mm. Millimeter. Okay, 25mm. Tadi kan 25mm. Okay, baik. Apa rumus yang kita nak pakai? Kita pakai rumus magnification. Okay, kita pakai rumus magnification iaitu V bagi U ataupun H, a height of image bagi height of object. Okay, baik. So, bila kita cari contoh V over U, V 25, okay, sorry. Yang ni tak perlu. Okay, kita tengok M untuk V over U, okay, V over U 25mm bahagi dengan 80cm. Cikgu, yang ni mm, yang ni sentimeter. Okay, sebab nanti kita boleh cancel out kan dia. Kita boleh cancel out dia. Sekejap. Saya takut awak pening. Sekejap, saya tunjuk lah. Nanti pening pula. Siang ke anak-anak murid saya ni. Sekejap, saya tunjuk macam mana cara kita nak buat. Saya buat awal-awal ni takut. Okay. Kita ambil yang pertama dulu. M sama dengan V. V dia berapa? V dia, V dia 25mm. Okay, V dia 25mm. Right. V bahagi U. Okay, now. 80. V bahagi U. U dia adalah 80 cm. Okay, 80cm. Tu yang pertama. Yang kedua, HI over H0 ni. Okay, HI dia, height of sensor dia 5 mm.
height of HO ni yang kita nak cari. Okey. Daripada persamaan yang pertama, yang ni dengan yang ni kita combine. Okey. Tak jumpa ayat tu. 25 mm bahagi 80 cm sama dengan 5 mm bahagi dengan HO. Kita adjust kedudukan dia. Okey, kita adjust kedudukan dia. Kita simplify. Okey, kita simplify. Okey, kita akan dapat HO sama dengan 5 mm bahagi okey 25 mm darab 80 cm. Kat sini milimeter dengan milimeter ni awak boleh cancel out. Sebab itulah end up awak akan dapat jawapan dia H dia sama dengan 16 cm. Sebab apa milimeter ni kita boleh cancel out. Sebab tu bila kita buat latihan pengiraan sebenarnya ramai orang tanya cikgu kalau dalam kira-kira tu kena ke tulis unit. Kalau saya sangat galakkan awak tulis unit supaya awak belajar untuk cancel out unit. Bila awak belajar cancel out unit, awak tak perlu nak tukar-tukar semua and then awak boleh cancel out dia punya unit tu. Alright. Okay. Baik. So yang seterusnya kita nak melukis sekali lagi. Okay. Alright. Saya rasa saya tinggal yang ni boleh? Sebabnya tadi dah lukis dah, saya nak pergi kepada section C, B. Tak pernah lukis lah. Okay. Yang pertama sekali sikit lah kan? Skip. Sikit lah. Okay. Kita pergi kepada pengiraan ni sebab tadi saya dah janji ada satu soalan pengiraan 1 per F over 1 per U kan. Okay, so kita tengok soalan ini. Okay, dia kata an object placed 50 cm. Object, so ini adalah U. Okay, bila kita jawab soalan problem solving, tulis dia punya information. Given the focal length of the convex lens is 20 cm. So ini adalah focal length. Okay. Kita nak cari, dia kata calculate the magnification. Rumus magnification V over U. Masalah kita tak ada V. Kita ada U tapi kita tak ada V. V yang kita hilang. So, macam mana kita nak cari V? Kita guna rumus 1 per F sama dengan 1 per U tambah 1 per B. Kita masukkan je dalam pengiraan dan kita akan dapat V sama dengan 30 cm. Daripada unit yang ni, daripada predicate V yang kita dapat ni, image distance ni kita masukkan dalam persamaan magnification ni. So kita akan dapat nilai dia 2. Sebab tu soalan ni jawapan markah yang diperuntukkan adalah 3. Sebab dia ada 2 kali. Dia ada 2 kali. Maksudnya dia ada 2 rumus yang perlu digunakan. Jadi kalau awak tengok rumus dia ni 3, soalan tu 3 markah, trigger terus dalam kepala otak awak, ini mesti ada 2 rumus yang aku perlu guna. Tu maksud dia. Okay, so jangan lupa, jangan tulis dia punya unit untuk magnification ni. Okay, yang ni dia terus direct saja sebab dia, kita kata yang tadi tu dia apa ni, incident ray tu di atas normal line. Cuma gambar rajah dia ni dia lari sikit, abaikanlah yang ni. Okay, kemudian kita pergi kepada total definition ni. Saya rasa awak boleh tengok je dalam dia punya rumus. Okay, kita pergi kepada perkiraan critical angle dia. So untuk perkiraan critical angle ni ada dua benda kita kena kira. Satu critical angle untuk diamond, satu untuk glass. Sebab tu markah dia 3 markah kat sini. Markah yang pertama adalah markah awak substitute. Tak kisahlah awak substitute untuk diamond ke glass ke, awak akan dapat satu markah. And then jawapan akhir untuk refractive index bagi diamond, critical angle bagi diamond, jangan lupa di degree and then critical angle untuk glass. Maksudnya awak akan dapat 3 markah. Jawapan yang betul berserta dengan degree ni. Jangan lupalah. Okay. Baik. So soalan comparison ni sangat mudah, soalan comparison dia. So kalau refractive index tu awak boleh jawab sama ada glass dengan diamond ataupun awak boleh jawab 6.1 dengan 6.2. So saya akan buat short kat sini sebab saya nak pergi terus kepada section B dan section C. Untuk refractive index, kalau awak macam contoh confused 6.1, 6.2 ni awak boleh buat dia punya contoh macam ni, diamond. Diamond 2.4, diamond lebih besar daripada glass. Okay. Kalau dalam exam sila tulis macam ni.
refractive index. Refractive index of diamond is larger than glass. Tak exam awak tulis penuh macam ni. Okay. Compare the critical angle. Saya pun tulis penuh jugalah. Critical angle of glass. Okay, yang ni glass is greater than diamond. Okay, relate refractive index and critical angle. The higher the refractive index, the lower the critical angle. Okay, so ini adalah kemudian soalan tentang optical fiber. Explain how the total internal reflection occur in optical fiber. So ada tiga poin kat sini. Mana-mana apa ni? Yang ini salah satu poin yang dia terima. So dua markah kat sini. Yang pertama awak kena bagi tahu inner core dia ni high refractive index ataupun inner core dia tu dia apa ni high dense, dia high dense. Outer core dia ni adalah low refractive index, low refractive index. So bila dia akan berlaku multiple of internal total internal reflection. So dia tertinggal kat sini. Multiple of total internal reflection. Okay, so multiple 1, 2, 3, 4. So dia tak akan terbias keluar lah. Dia tak akan refract keluar. Okay, dia tak akan refract keluar disebabkan oleh kedua-dua function ni. So awak kena bagi tahu inner and then ni outer layer cladding. Okay. Inner, outer. So dalam optical fiber awak ingat inner, outer, multiple total internal reflection. So mana-mana dapat dua markah. Okay, kita pergi kepada yang ni tak payahlah. Kita pergi kepada terus kepada soalan section B. Convex ni magnify the image. Okay, awak nanti saya akan bagi juga skema ni untuk yang simple-simple tu. So kita pergi kepada soalan decision making. Okay, saya ada 15 minit untuk habiskan lagi ni. Soalan decision making, apa yang kita nak, apa yang dia nak kat sini, dia nak kita buat simple microscope. Okay, compound microscope. Ingat lagi cikgu cakap tadi, untuk microscope, kita kedua-dua objektif dan eyepiece lens, kita kena guna convex lens. So, kalau kita tengok kat sini, dia bagi tahu yang pertama convex concave. Maksudnya J dengan K ni dah salah dah. Kalau dia bagi tiga macam ni, kalau yang ini dah salah, yang lain pun turut salah juga. Jadi kita boleh terus ambil L ni sebagai kita punya pilihan jawapan. Tapi tak apa, kita go through one by one. Object distance from the objective lens adalah, okay, kalau teleskop sama. Kalau teleskop hasil tambah. Kalau mikroskop dia lebih besar ataupun dia di antara FO dengan 2FE. Okay, distance between dua lens tu, distance between dua lens, ingat lagi yang cikgu tunjuk. Okay, so dia ada FO, FE. So dia lebih besar. Jarak dia mesti lebih besar daripada FO plus FE. Okay, so TC je lah kat sini. Type of lens dia. Close convex lens. Objective lens. Kalau saya buat and this lens. Okay, kenapa? To magnify the image. Jangan jawab to magnify the object. Salah. Ramai yang akan jawab to magnify the object. Kenapa kita nak besarkan objek? Objek tu sama je. Yang kita nak besarkan adalah image dia.
Jangan jawab macam ni. Itu ada objek. Okay. Object distance u. Okay. F not u to f. Kenapa? Okay, kenapa kita nak itu? Supaya dia berada pada normal adjustment. Okay. Distance between d, d is greater than fo plus fe. Kenapa? Again, to magnify the image. Jawapan dia lebih kurang sama di antara jarak tu dengan kenapa kita guna dua-dua convex lens tu. Okay, yang mana yang paling sesuai? L. Okay, baik. Kita pergi kepada section B. Okay, untuk section B ni macam tadi yang cikgu dah bagi tahu kepada awak, cikgu nak explain tentang how the prism periscope produce. Okay, apa itu maksud critical angle? Tadi dah bagi tahu kan? Critical angle adalah incident angle bila? Bila dia punya refractor angle dia adalah sama dengan 90 darjah. How the prism periscope? So, bagaimana kita nak prism periscope ni clear and sharp image dan mirror periscope? Macam contoh soalan cikgu tadi lah kan? Okay. So, apa tadi yang cikgu bagi tahu? Yang pertama dia guna two prism. Okay, dia guna two block of prism. Untuk apa? Untuk tu use to right angle prism. Use to right angle prism. Okay. Untuk apa? To allow double total internal reflection. Okay. Total internal reflection. Lepas tu yang kedua, arrangement. Kita kena bagi tahu lah dia. Arrangement is arrangement of prism 45, 90, 45. Maksudnya kita susah macam ni lah. 95, 40 degree. 45 degree, 90 degree, 45 degree. Okay, for the first prism. Okay, for the first prism. Arrangement of first prism kat sini. First prism. Arrangement of second prism is 45, 90, 45, 2. Produce upright. Upright image. Okay, so macam mana kita nak lukis prism dia? Kita lukis dua right angle prism ni. Okay, kita lukis macam ni. Okay, kemudian kita lukis dia punya ray treble tu. Okay, ray. So ray satu. Kita buat satu lagi. Buat dua lah lebih kurang. Okay, kita buat dua lebih kurang macam tu. Jangan lupa arrow. Kalau nak buat actually garis tegak pun boleh ni. Maksudnya bukan garis putus-putus. Tadi cikgu tersalah ambil pen. Okay, garis tegak pun boleh ni. Okay. Right. So ini adalah mata awak lah. So awak lukislah mata awak tu. Lebih kurang lah macam tu. Okay, so itu adalah dia punya bentuk prism dia 90 degree. So kita buatlah. Yeah. Kena ada normal. Normal line, sorry. Normal line, garis putus-putus yang ni lah. Sekejap. Satu, dua. Okay, lebih kurang macam tu lah. Satu, dua. Normal line dia 90 degree daripada surface of apa ni? Bahagian ni lah. Bahagian surface of right angle prism tu. Okay, calculate refractive index. Saya abaikan yang ni sebab kita dah kira dah tadi. Okay.
Kita pergi kepada last soalan, iaitu soalan modification, Sebab ni soalan decision making juga. Last soalan untuk modification itu section C section C. Okey, kita fokus kepada soalan ini saja dahulu. Okey. Based on diagram 1.1 and 1.2, compare the refractive index and refractive angle of the density L. Bukan yang ni, sorry. Soalan section C untuk prism binocular, Okey. Soalan dia 10 markah di section C. Soalan ini dia kata a binocular enables user to focus on the object with both eye but creating a single visual image by using two prism and a telescope in diagram 1.4 suggests modification that can be done to build a binocular. State and explain the modification based on the, dia kata ada arrangement of diagram. Maksudnya dia kita kena lukis. Kalau dia kata based on the arrangement of diagram, maksudnya kita kena lukis. Okay, kemudian kita kena explain the formation of the image and then kita kena bagi two advantage. Maksudnya untuk soalan ni dia lain sikit daripada soalan modification yang biasa. Kalau soalan modification biasa kita buat list table apa semua kan. Tapi untuk soalan ni dia suruh lukis. Okay, dia suruh lukis. Okay, so kita ini adalah dia punya contoh lukisan dia. Okay, contoh lukisan dia. Okay, bagaimana kita nak lukis? Kita punya prism kita, ini adalah first prism kita. Okay, ini adalah first prism kita. Ini adalah second prism kita. Awak lukis dia biar dia menghadap. Ni biar dia surface dia ni dia menghadap. Boleh kata dia menghadap separuh daripada second prism ni. First prism ni dia menghadap separuh daripada second prism ni. Okey, bila awak buat jauh, jarak ni kalau awak nak dekat pun tak apa, tak ada masalah. Ni saya tunjuk jauh sikit supaya kita nampak. Okey. So awak buat dia menghadap arrangement dia. Okey, yang kedua kita buat dia punya pass of ray dia. So bila kita nak buat pass of ray dia, awak buat je satu dulu. Contohnya yang saya buat garis putus-putus ni, pass of ray dia. Okey. Dan sama macam tadi juga kita kena buat dia punya normal line dia. Okay, kita buat dia punya normal line dia. So ini adalah dia punya first, berlaku total internal reflection. Second, berlaku total internal reflection. Third, berlaku total internal reflection. Fourth, berlaku total internal. Maksudnya 4 kali. Macam cikgu kata tadi, the opening 4 times dia berlaku total internal reflection dia. Okay, so kedudukan ray diagram ni, dengan correct arrangement of prism, dengan dia punya ray, dengan arrow, dengan normal di, normal line ni saja, okay. First reflection, second reflection, third reflection, fourth reflection ni, okay, kat sini saja lukisan ni saja. Kalau dalam skema ni, dia kat sini saja awak dah dapat 8 markah dah. Yang pertama kedudukan dia. Okay, yang pertama kedudukan dia. Maksud dia face each other. Yang pertama. Yang kedua, pass of ray dia. Okay, pass of ray dia. Yang ketiga, first reflection. Second, total internal reflection. Third, fourth. Okay. And then, the apa ni, yang maksudnya keseluruhan dia punya ni, correct arrangement of prism. Correct arrangement of prism ni. So, kat sini saja lukisan yang ini saja awak dapat 8 markah. Lagi 2 markah kat mana? Dia punya advantage. So advantage dia, yang pertama dia smaller size. Binocular ni berbanding dengan teleskop dia lebih kecil. Okay, dan dia easy to carry. Kita nak bawa ke mana-mana, sangkut kat bau ke apa semua kan. Okay, tapi and then dia tak, kalau awak jawab tak besar pun boleh lah, smaller ke. Okay, berkaitan dengan size, berkaitan dengan size dia. Okay, yang kedua, advantage dia, dia akan produce real and atau upright image. Okay, so this is two advantage dia. Okay, maksudnya daripada dua advantage ni, awak akan dapat total 10 markah. Cikgu, kalau saya tak lukis, saya nak explain boleh tak? Boleh, kalau awak nak explain. Okay, awak nak explain. Awak kena bagi tahu the first
Prioriti yang pertama, kedudukan dia 45 kalau tak silap. 90 degree, first from the outside. Tapi sebenarnya agak susah kalau awak nak bercerita. Okay, agak susah awak nak cerita. Contoh awak nak cerita macam mana saya nak guna ayat penceritaan dia ni? Objective lens. Facing each other. Objective lens. Objective eyepiece lens. Tak, kena cakap objective lens is near the object. Eyepiece is near the eye. So susahlah. Susahlah. And then the dia kalau dia sebenarnya objective lens, macam contoh kalau kita tengok ni kan. Objective lens sebenarnya yang di bawah ni. Itulah dia. Lens ni. Objective lens dia, tu dia ada macam lens. Dia ada macam ni, dia macam ada satu yang kalau dia punya objective lens ni maksudnya di permukaan ni dia ada satu lens, ni dia ada satu lens. Tapi dia tak cerita pasal punya, maksudnya dia connect dengan dia punya prism ni. Macam susahlah nak cerita. Cuma yang kalau paling mudah adalah awak lukis. So awak lukis. Itulah sebenarnya cikgu nak bagi tahu. Okay, so kita bagi tahu yang ini adalah objective lens. Objective lens ni dia kena macam mana nak kata? Yang ni pula eyepiece lens. Okay, yang ni eyepiece lens. Kalau kita tengok gambar aja cikgu ni, dia macam ada sedikit salah. Dia tak boleh, dia kena macam ni. Dia tak boleh ni lah daripada yang first prism, second prism ni. Dia macam gitu je lebih kurang. So dia masuk, dia pantul, dia masuk ke dalam second prism ni. And then dia keluar kepada second eyepiece lens. So kalau kita nak cerita, kedudukan dia tu jadi sukar. So sebab tu dia kata, based on the arrangement diagram. Maksudnya dia suruh awak lukis. Barulah awak akan dapat full time, 10 markah tu. Mudah untuk awak dapat 10 markah. Okay, so dengan berakhirnya skema yang ini, maka berakhirlah saya punya kelas pada hari ini. Yang mana yang skema tak ada, yang atas-atas tu saya akan komplitkan dan saya akan bagi dalam MRSM Physics A+ kita. So itu saja daripada